Saya sakit. Nak pergi tapi takut. Kita pergi dia tidak ada. Semua video online dah. Hello. Saya follow. Sudah lama. Alhamdulillah sikit ya. Masuk lagi cantik sekarang. Piak-piak. Piak-piak. Terima kasih banyak-banyak. Like saya banyak video. Saya nak follow saya notification saya nak. Oh, hebatnya. Ha, hai, hai sao. Hai. Jadi dah oleh. Okey. Apa tu? Nak tanya mana mula? Tanya wan. Tapi saya tak buat sebab saya tu sebab kita macam mana.